perkembangan siasatan kes COVID-19 di sepanjang tempoh PKP dan PKPB, iaitu dari tempoh 18 Mac hingga ke 9 Jun. So, PDRM telah berjaya menahan dan menangkap sejumlah 26,366 orang bersalah atas pelbagai kesalahan di sepanjang tempoh PKP dan juga PKPB. Daripada jumlah itu, PDRM telah berjaya menuduh sejumlah 20,720 orang bersamaan dengan 78.6%. So, salah-salah ini telah dituduh di mahkamah di seluruh Malaysia, ya. So, dalam tempoh PKP dan PKPB ini juga, mulai 18 Mac hingga 9 Jun, jumlah orang yang telah dikenakan compound oleh pihak PDRM adalah seramai 10,875 orang. So, daripada jumlah ini, 3,098 orang telah dikompaun di balai polis dan seramai 1,762 orang lagi dikompaun di lapangan. So, kesalahan yang dilakukan yang dikenakan compound tersebut adalah kerana melanggar perintah kawalan pergerakan seperti ziarah Aidilfitri dan kesalahan-kesalahan lain. So, PDRM menasihatkan orang ramai agar terus mematuhi arahan perintah kawalan pergerakan pemilihan ataupun PKPP yang bermula pada 10 Jun hingga ke 31 Ogos ini.